بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته لا يوم الدين أما بعد. Muslimin dan muslimat para jemaah masjid Kuala Kerai para pencinta ilmu di alam nyata dan di alam maya alhamdulillah syukur kita kepada Allah azza wajalla pada hari ini 6 hari bulan 11 23 kita teruskan pengajian kita dalam kitab Bahrul Madi nama kitab kita ni Bahrul Madi Syarah kepada Sunan Tirmizi jilid yang kedua dalam bab solat. Sambungan kita pada muka surat 102. Muka surat 102 hadis yang ke-61 bab masalah 203. kitab ni dia mai masalah. Masalah 203 uh, bab hadis yang ke-61 babu ma jaa fi fadlil isya wal fajri fi jama'atin bab kitanya babu ma jaa fi fadlil isya wal fajri fi fil jama'ah bab yang telah datang ia pada menyatakan kelebihan sembahyang isya dan subuh dengan berjamaah. Ha, jadi kemaya isya dengan kemaya subuh berjamaah ini kelebihan yang besar. Sebab apa dua ni dipilih? Kita tengok kejap lagi. Ketahuilah kiranya wahai saudaraku, Bermula sembahyang Isya dan sembahyang Subuh eh, er, maaf dan Subuh dengan berjamaah itu ada mempunyai kelebihan yakni besar pahalanya oleh kerana sukar mengerjakan dua sembahyang itu dengan berjamaah. Mana payah nak pergi sembahyang Subuh dengan jemaah dengan sembahyang Isya. Sebab apa payah? Maka kesukaran sembahyang isya dengan berjamaah Pada sembahyang itu ialah kerana Kerana Ini alas saya zaman dulu ni Kerana adalah ghalib Ghalib itu kebiasaan Kebiasaan manusia Kemudian daripada maghrib itu Datanglah berasa penat bekerja sepanjang-panjang hari Maknanya dia balik kerja petang dia tunggu solat maghrib Lepas maghrib tu ngatuk dah zaman, ha, zaman dulu Zaman kita ni mana mengatuk lepas maghrib Lepas maghrib macam nak kena pergi pasar malam pula hmm. Tapi kita ambil yang asal Yang asal Kemudian dibawa pula makan dan minum Lepas maghrib tu makan, minum Maka datanglah pula dengan sebab kenyang amat itu Oleh lemah dan bertambah letih rasa ke badan jadi, dah lah letih kerja, makan pula, jadilah, bertambahlah kepenatannya. Bertambah lah penat dia. Dengan kerana itu, berhajarlah seseorang demikian kepada beristirahat. Nak rehat. Dan menyenangkan diri di rumah. Berehat-rehat. Di rumah. Imah. Ha, tengok. Tuan saya ni, dia guna bahasa Arab. Emma sama ada dengan berbaring atau dengan sesuatu yang melalaikan penat itu nah, jadi kita berbaring ataupun berehat-rehat yang betulnya orang yang panggil relax lah sekarang relax tak relax duduk temenung baring duduk atas kerusi malah kau lama orang yang ni tak duduk berehat depan TV nah, tengok TV sebab nak no hilang penat dalam hal demikian sudahlah ia membawa akan malas datang berjamaah isya itu wana orang baik isya itu letih eh rehat pakai sudah nak tengok TV istimewa pula kalau berjaruhan sedikit tempat yang dipergikan jamaah itu masjid pula jauh surau nya jauh lagilah malas lagi malas Maka dengan beberapa sebab yang tersebut itu Dijadikan Allah bagi orang yang sembah yang isya berjamaah itu besar pahala Oleh sukar mendapatkannya dan mengerjakannya Oleh kerana payah nak kismaya isya maka tawaran pun besar Pahala pun hebat Demikianlah datang hadis yang menyebutkan besar pahalanya itu Sebagaimana hadis yang dikeluarkan oleh Imam Al-Tirmizi demikian bunyinya. Nah, ya, tengok hadis yang ke-61. An Utsman bin Affan radhiyallahu anhu qaal Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man shahida al-isha'a fi jama'atin kana lahu qiyam nisfi lailatin. Maksudnya Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu al-Khalifah Al Khalifah Thalis meriwayatkan bahawa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, Nabi kata apa? Sesiapa yang hadir ia akan sembahyang isya secara berjamaah. Nasyaya adalah bagi orang yang hadir itu pahala berjaga buat ibadat seperdua malam. Jadi kalau kita sembahyang isya berjamaah, kita boleh separuh malam. Kita punya pahala qiyamul lil. Maksudnya kita menghidupkan separuh malam. Itu maksud dia. Maka ibadat orang yang berjaga sepanjang malam daripada sembahyang dan zikir amatlah besar pahalanya sebagaimana yang tersebut dalam hadisnya pada babnya insya-Allah babu qiyamul lail akan datang nanti. Maka demikianlah kedapatan pahala bagi orang yang jemaah sembahyang Isya seperdua pahala ibadat orang yang beribadat sepanjang-panjang malam. Itu dia panggil pahala pahala tapi orang yang ibadat semuanya malah banyak lagi pahala dia nah, jadi kita ambil pahala je ya, macam orang panggil ekstrak apa benda ni uh, pati ya, tapi orang sebenarnya lain dan telah datang juga hadis kelebihan sembah yang subuh dengan berjamaah dan besar pahalanya oleh sebab sukar seorang mengerjakannya lebih daripada fardu-fardu yang lain. Jadi kalau nak banding semaya isya dengan semaya subuh dengan semaya lain, subuh lagi mencabar. Iaitu kita sedia maklum, waktu sembahyang subuh itulah waktu yang amat sedap tidur. Istimewa pula bagi orang muda-muda. -muda. anak-anak -muda. muda nak tidur. Dan yang berjaga malam. Sekarang ni, orang yang berjaga malam, berapa kategori? Ada orang yang berjaga malam kerana kerja Kita kata itu masalah Kalau tak kerja syif dia Siapa nak jaga Ada orang yang berjaga malam kerana ilmu Duduk meraja'ah, duduk mengajar, duduk muzakarah Ada orang yang berjaga malam kerana berniaga Ada orang yang berjaga malam kerana duduk main Hak ramal ni hak mana? Hah? Hak duk main WhatsApp, eh? duk main duk main, main game kata orang. Ha ni hak berat sekali ni. Ada oh, main wasa Main game Jadi jaga malam Lagi payah nak bangun subuh Atau bertemu dengan musim dingin Allahu Akbar Kena mari musim hujan sedapnya Tidur nah. Kalau negara-negara Arab ni tak hujan Dia sejuk Dia panggil syita Sejuk Hujan tak ada tapi sejuk Hei sejuk pelik weh kita tak usah katalah negara-negara kutuk utara kutuk ni Madinah ya Kalau duduk Madinah mesti sejuk Allah Maka amatlah sukar seorang itu melawan nafsu Daripada meninggalkan tidur itu Dan bang mencelup air yang sejuk Dan menyapukan ke muka Dan ke kaki dan tangan Dan ambil wuduk tu Allah sejuk ye. Dan sangatlah sayangnya nafsu kepada selimut Yang memeliharakan diri Daripada sengsara sejuk dan sayangkan lazatnya duduk dalam selimut hmm, sedap juga ayat dia kan maka kemudian daripada itu hendaklah turun pula pergi berjamah ke masjid dah lah sejuk ambil uduk sudah ambil uduk nak keluar rumah pula sejuk pula maka beberapa lah suka dan susah yang ditempuhi dengan kerana itu telah dibesarkan oleh Allah pahalanya bagi orang yang bangun sembahyang subuh berjamaah itu besar pahala. Sebagaimana hadis yang dikeluarkan oleh Imam Tirmizi yang tadi, hadis 61 lagi, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wa man isya wal fajr fi jama'atin kana kana lahu qaqi qiyamil lail, qiyami Barang siapa sembahyang isya dan subuh berjamaah, isya jemaah, subuh jemaah. Maka adalah baginya pahala besar seperti pahala berjaga ibadat semalam penuh sebab apa semalam penuh di awal hadis tadi siapa dia solat isya berjamaah dia boleh separuh malam siapa subuh ambil separuh yang kedua takut dua tu jadi penuh Allahu akbar maka seseorang yang berfikir pada perkara ibadat Nasaya mendapat ia akan berjaga berbuat ibadat semalam itu lebih sukar lagi daripada bangun sembahyang subuh berjamaah. Ha, makna, maaf berfikir pada adat. Ha, pada adat kita rasa bila fikir dengan ibadat dengan adat memelah nak semaya subuh lebih susah daripada semaya isya sebab sejuknya mengantuknya sedap tidurnya macam-macam kerana jarang orang yang kuasa berjaga itu dengan beribadat sembahyang dan zikir semalam malamnya. Jadi orang yang dapat sukar dan lebih terang kenyataan sukarnya apabila seorang lepas sembahyang isya, kemudian tidur ia sebentar kemudian bangun berbuat ibadat. Kemudian tidur pula sebentar kemudian bangun pula sembahyang subuh. Tidak yang demikian itu. Ini gaya ibadat salafus soleh Lepas maya dia tidur Apa dekat setengah malam bang Tahajud Lepas dia tidur pula Waktu sahur bangun pula ha, nah, dia Boleh dia boleh Main beruncit gitu Kita ni kalau tidur pakai Pakai salamualaikum dah tak bangun dah Ini dia panggil gaya salafus soleh Dia panggil gaya Nabi Daud Tidur bangun Tidur bangun jadi hon lagi sukar Sekiranya bagi orang yang tiada kuat-kuat solehnya tiadalah ia bangun sekali-kali. Tak bangun dah, pakai tidur jadi. Maka dengan limpahan rahmat Allah Taala telah dijadikannya bagi seorang yang sembah yang berjemaah dua waktu, Isya dan Subuh itu dengan mendapat pahala menyamai pahala orang yang berjaga berbuat ibadat satu malam. Jadi kita orang yang tak boleh bangun solat solat tahajud ni Para jemaah sekalian Kena jaga dua solat ni Jangan tinggal solat isya Dan subuh berjamaah Jadi kita bolehlah meraih pahala Qiyamul lail Walaupun kita tak bangun Tapi boleh pahala Alhamdulillah Kata Kata di sebagai ulama Dia kata itu kalau Bulan tak ramadan, Kalau bulan ramadan dua kali pahala Qiyamul lail kita dapat yang pertama ni Subuh dengan Isya Isya dengan subuh Yang kedua Apabila dia salat terawih Bersama dengan imam Tidak lari ha, Jadi kita bulan Ramadan Kita akan dapat dua kali Pahla Qiyamul Lail Tapi syarat lah Apa syarat? Jangan lari Salat terawih tengah jalan Kalau lari Saja dua-dua ha, Jadi Isya pula tak apa ni subuh pula tak semaya jemaah pakai saja belakang jadi ya, rugi. Ya, dengar tuan-tuan. Kata Abu Isa At-Tirmizi rahimahullah dan pada bab ini ada riwayat daripada Ibnu Umar dan Abi Hurairah dan Anas dan Umara Ibnu Ru'aibah dan Jundab bin Abdullah bin Sufyan Al-Bajali dan Ubay dan Abi Musa dan Barirah radhiyallahu anhum kata Abu Isa At-Tirmizi lagi bermula hadis Utsman bin Affanin hadisun hasan lagi sahih tulis catat situ bahawa hadis ni darjat dia sahih. Darjat hadis ni sahih. Jadi alhamdulillah kita tahu dah darjat hadis kenapa pula tak nak usaha? Kenapa pula tak nak kejar? Kenapa pula tak nak istiqamah solat Isya dan Subuh berjamaah di mana? Di masjid. Eh saya solat di rumah. Tak jadi. Syarat dia nya di masjid. Nah fi jama'atin Kalau kata fi jama'atin tu mana di masjid? Dan ada riwayat daripada Utsman Marfo dan Maqof. Ana ada rasa dah cerita dah kepada jemaah. Marfo. Kalau kata hadis ini Marfo mana hadis ini sahabat kata Qala Rasulullah ataupun Sami'tu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Itu dia panggil Marfo. Maknanya sahabat angkat pada Nabi. Kalau kata hadis ini apa ini Maqof maknanya daripada kata-kata sahabat qala usman qala abu bakar qala umar qala Ibn mas'ud radhiyallahu anhum maka itu dia panggil apa uh, mauquf mana mauquf ni hadis ini daripada kata sahabat dia berhenti setakat tu tak dia tak angkatkan nabi dan telah dikeluarkan oleh imam muslim akan hadis ini dalam sahihnya lebih panjang daripada hadis ini dalam bab fi fadli salatil jamaah. Mana hadis ini sahih? Ada dalam sahih Muslim. Kata Syekh Ibn Al-Arabi Al-Maliki rahimahullah dan bermula takdir hadis dalam masalah 203 itu ialah pada pahala yakni bahawasanya sembah yang isya itu berjamaahnya menyamai kelebihan dengan berjaga seperdua malam dengan beribadat dan berjamaah salat subuh itu menyamai pada fadilatnya pada fadilatnya dengan berjaga ibadat semalam penuh malam. Jadi alhamdulillah. Tuan-tuan dan puan-puan, kita yang suka nak bangun malam ni jangan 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 tinggallah subuh dengan isya berjamaah ni. Ha, Insya-Allah kita dapat. Kalau boleh bangun, itu lagi afdal itu yang sepatutnya. Tapi sekurang-kurangnya ambillah juga Masalah 204 Sembahyang subuh berjamaah dan dosa meninggalkannya Wahai saudaraku Satu lagi hadis yang dikeluarkan oleh Imam Tirmizi Bagi kelebihan sembahyang subuh berjamaah itu dengan katanya Hadis 62 An Jundab bin Sufyan Al-Bajali Anin Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam man man salla subha fa fi zimmatillah fala taghfirullah fi zimmatihi maksudnya Jundab bin Sufyan meriwayatkan Nabi SAW bersabda sesiapa sembahyang ia akan subuh dengan berjamaah maka adalah ia dalam pengakuan Allah yakni dalam menyempurnakan sebarang mana janjinya ke atas hamba-Nya maknanya fi zimmatillah dia duduk di bawah jagaan Allah Azza wa Jalla Sabah, Maya, Subuh, Jemaah Allah jaga dia Keterangannya apa dia maksud Adalah kita sekalian ini semuanya dalam perjanjian Dan akuan dengan Allah Tuhan aku janji Musalat subuh aku jaga Maka firman Allah Ta'ala Wa'awfu billa'ah إِنَّ الْعَهْدَ كَانَ مَسْؤُولًا dan sempurnakan olehmu dengan perjanjian bahawasanya perjanjian dan pengakuan itu adalah adalah ia ha? pengakuan adalah itu katanya dia panggil tanggungjawab dia Mas'ula akan dipersoalkan akan dipersoalkan Maka perjanjian itu yang perjanjian kita letakkan Allah ke atas kita ialah wajib junjung, mana wajib tunai? Wajib junjung termasuknya wajib tunai. Apa suruhannya dan menjauhkan apa yang ditegahnya. Tanda jemaah yang ada kita lama ni, ayat ini surah Al-Isra ayat 34. Surah Al-Isra ayat 34 Maka perjanjian kita Yang diletakkan Allah ke atas kita Iaitu wajib junjung apa suruhnya Dan menjauhkan apa yang ditegahnya Disuruhnya kita dengan keras pasti Sembah akan dia sehari semalam lima kali Mana kita punya pengakuan dengan Allah Janji kita dengan Allah Kita kena salat lima kali satu hari Lima fardu Dan ditegahnya kita dengan keras Jangan melanggar apa suruhnya itu Maka barang siapa sembah yang subuh dengan berjamaah Maka adalah ia dalam menyempurnakan pengakuannya Dan perjanjiannya Itulah makna fahwa fi zimmatillah Orang ini telah menunaikan tanggungjawab dia terhadap Allah Azza wa Jalla Dan telah melaksanakan janji dia Dan aku janji dia dengan Allah Maka oh itu orang salat subuh berjamaah Maka manakala diketahui akan diri dalam perjanjian Allah. Bila kita tahu kita ni berjanji dengan Allah nak taat kepada Allah Taala. Dan akuannya kita berikrar kita nak patuh arahan Allah Azza wa Jalla. Maka jaga jangan menyalahi janji itu eh, menurut sebagai peringatan sebenar Nabi sallallahu alaihi wasallam fala takhfiru Allah fi zimmatihi maka janganlah menyalahi janji sekalian kamu akan Allah Taala itu pada pengakuannya dan perjanjiannya dengan bahawa meninggalkan apa yang suruhNya itu seperti meninggalkan ia akan subuh dan sebagainya. Nah ini kita janji dengan Allah Taala nak semaya subuh. Kerana orang yang meninggalkan akan suruhNya itu disembam akan dia ke dalam neraka, maka dihumban ke dalam neraka sebagaimana hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim rahimahullahu taala, Muslim kata Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man salla salat as-subhi fa huwa fi zimmatillah. Siapa dia salat subuh maka dia di bawah jagaan Allah azza wa jalla. Fala yatlubannakum Allah min zimmatihi bi shay fa innahu man yatlubu min zimmatihi bi shay yudrikuhu thumma yakubuhu ala wajhi fi jahannam. Maksudnya Artinya telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam barang siapa sembahyang subuh ia dengan berjamaah maka ialah dalam menyempurnakan pengakuannya dan perjanjiannya dengan Allah jaga-jaga hati-hati maka jangan menuntut akan kamu oleh Allah daripada pengakuannya dengan sesuatu maka mendapat ia akan dia menyalahinya kamu dia menyembang ia akan dia atas mukanya dalam neraka Maksud dianya Amaran keras daripada meninggalkan solat subuh Sebab kita dah janji dengan Allah Ta'ala Nak patuh kepada arahan Maka Nabi kata apa Fala takfiru Jangan kamu batalkan perjanjian Jangan kamu lari daripada tanggungjawab Siapa dia tak solat subuh Maka orang yang akan disembang ke dalam raka Oleh Allah Azza wa Jalla Itu dia panggil uh, Ancaman kepada orang yang meninggalkan Solat subuh di kata sini solat subuh berjamaah tu. Masalah 205 berjalan dalam gelap dalam kelam. Kelam tu maknanya gelap. Berjalan dalam kelam gelap kerana menghadiri solat berjamaah. Ini kelebihan kita berjalan waktu malam. Wahai saudaraku, telah dikeluarkan oleh Abu Isa At-Tirmizi akan hadis yang menerangkan kelebihan berjalan dalam kelam malam kerana sembahyang Isya dan Subuh. Dengan berjamaah itu dengan katanya. Tengok hadis 63. An buraidatal aslami radhiyallahu anhu an nabi sallallahu alaihi wasallam qala bashiril masyaina fi adh-dhulami ila al-masajidi bin nurit tam yaumal qiyamah artinya sampaikan oleh kamu akan khabar gembira khabar kesukaan akan segala orang yang berjalan dalam gelap malam pergi sembahyang isya atau subuh berjamaah dengan apa kepada masjid-masjid dengan mendapat balasan cahaya yang sempurna meneranginya pada hari kiamat tulis itu jadi kita ni para jemaah sekalian cahaya kita nak dua kali bila kita berjalan dalam gelap mungkin tuan-tuan tertanya-tanya lah mana ada gelap lah ni sama ya nah, mungkin ada elektrik ada lampu lampu jalan ada lampu ni macam-macam lampu ada kita kata waktu tu waktu gelap malam tak kira lah ada lampu tu ada lampu tak ada gelap ke curah gelap Nah, jadi kita ambil waktu asal. Maknanya waktu asalnya gelap. Siapa dia berjalan pada waktu gelap. Yang ini solat insya. Dan subuh. Maka dia akan diberi khabar gembira. Akan mendapat cahaya yang sempurna pada hari kiamat. Apa cerita ni? Ha, nah, tengok ni. Demikianlah balasan orang yang berjalan di dunia ini dalam kelam malam. Kerana pergi solatul jamaah. Kita pergi semayah berjamaah. Dia mahu apa? di Aisyah dan subuh itu dengan balasan cahaya yang menyuluh akan dia dihadapannya pada hari akhirat kelak. Bila kita bangun di akhirat, para jemaah sekalian, di akhirat esok kita banyak tempat, kita akan lalu banyak banyak episod. Ada waktu gelak gelemak. Gelak terus. Waktu tu orang mukmin Allah Taala beri cahaya kepada dia. Ada lampu kita lampu ni yang kita berjalan dalam gelap tu. Nak melintasi sirat. Orang yang munafik lampu dia macam lampu jalan Ya apa lampu apa ni? Lampu malam hok tengok orang baik jalan. orang baik jalan. Kalau lampu dia klik, la la. Nak. nak jalan tak leh tu. Lampu tu tak leh berjalan. Jadi orang yang munafik ni sebab apa dia lampu dia berkelip sebab sekali-sekala dia mari semaya banyak kali dia tak mari Nabi sebut Asqalus salati alal munafiq munafik solat yang paling berat kata munafik solat isya dengan subuh sebab apa sebab gelap jadi dia tak segi gelap-gelap kan bukan kerana gelap kerana kalau dia pergi orang tak nampak dia ha, itu masalah munafik ni dia pergi semaya bukan kerana Allah dia pergi nak tunjuk muka ha, kita hari ni jangan cakap lagu tu ha, lama eh tak pergi masjid eh kena pergi malam ni tunjuk muka kata imam ha, ada ada juga makhluk, makhluk makhluk kita ni. Pergi tunjuk muka kata iman semaya. Itu ditolak munafik lah gitu. Orang pergi semaya Allah bukan pergi tunjuk muka. Jadi munafik dia tak pergi solat maghrib, solat isya dengan subuh sebab waktu tu gelap, dia kata kalau pergi tak ada faedah orang yang tak nampak. Itulah dia panggil tilka salatul munafik. Kita orang yang beriman sentiasa kita pergi. Lagi gelap lagi kita pergi. Maka pada ketika itulah Allah Taala janji akan beri cahaya yang sempurna pada hari kiamat sebab apa sempurna? sebab kita menjaga solat kita dengan sempurna di dunia maka kita akan dapat cahaya yang sempurna di akhirat apakah status hadis ini? Ya, kata Abu Isa Ar-Tirmizi bermula hadis ini yang gharib tapi para muhakik Muhakik sanak hadis ini setelah meneliti jalur-jalurnya mengatakan sahih sanak dia sahih Hadis Bashiril Masyai ini Sahih Maka tuan-tuan dan puan-puan Berjalanlah kita ke masjid pada waktu gelap Kerana kita nak dapat cahaya yang besar di akhirat esok Mudah-mudahan kita layak untuk menerimanya Amin Ya Rabbal Alamin Tamatlah Bab uh, Kelebihan solat isya dan subuh berjamaah. Kita berpindah pula kepada Babu ma ja'a fi fadli saffil awal Bab Tengok e, Nombor 206 Bab yang telah datang ia oleh hadisnya pada menyatakan fasal kelebihan saf awal. Ha, nah, hak ni hak ni ni ramai orang mengaji tapi tidak ramai orang buat. Ini yang kita kita rasa rugi besar. Pahalanya besar, tawarannya istimewa, tapi tuan-tuan tidak berebut ambil depak kat depan. Kenapa? Adakah kita rasa kita banyak pahala dah? Nah, asyik duk tolong orang yang naik depan selo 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 dia pakai duk belakang. Lah dengar hadis ni. Rugi tuan-tuan. Tengok kata Barit sof Mana barisan yang pertama Ketahuilah kiranya Wahai saudaraku Masuklah kita sekarang Membicarakan kelebihan Segala baris sof Dari awalnya Maknanya Kelebihan sof yang pertama Dari sof yang mengiringi imam Sampai akhir sof Jadi kita akan bicara pula Sof yang awal Sof belakang imam Sof hujung Malah apa jadi Maka sof itu pun ada baginya berlebih-lebih Daripada darjak pahala Orang yang sembahyang padanya Siapa dia nak banyak duduk depan Laki-laki Maka semuanya itu dengan keterangan daripada hadis yang masyhur, Sebagaimana hadis yang dikeluarkan oleh Imam Tirmizi Ini katanya Tengok tuan-tuan Hadis yang ke-64 An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khairu khairu sufufir rijali awwaluha wa sharruha akhiruha Bermula yang lebih baik lebih afdal lebih comel lebih molek daripada segala sah bagi laki-laki itu iaitu lah sah yang pertama sah pertama itu yang terbaik dan yang lebih tiada baik Kita jangan terjemah yang jahatnya Tak, tak comel pula Semaya apa jahat Yang tidak baiknya Iaitulah Sof yang akhirnya Jadi orang lelaki-lelaki Tidak baik kalau duduk sof belakang Sedangkan sof depan ada Kecuali kita mari lambat dan buat macam mana Ia ni wahai saudaraku Bermula sah sembah yang berjamaah yang banyak pahalanya Daripada segala soh kaum laki-laki Dan yang lebih baik ialah soh yang pertama Dan yang di belakangnya itu semuanya kurang pahala Lagi jauh, lagi kurang, lagi kurang Kita ambil order pass sekali Masalah 207 Soh yang pertama dan sebab kelebihannya ha, Tanda ni, tanda ni para jemaah Ini ilmu motivasi sebab apa sah pertama ni banyak kelebihan Kena ingat Kenapa sah yang pertama banyak kelebihan Telah berkata para ulama Sebab sah yang pertama itu lebih daripada sah yang lain Kerana ada padanya beberapa kebajikan Yang pertama Jadi Yang pertama Seperti Tok nombor satu itu Berdiri berdekatan dengan imam jadi imam nombor satu Kita duduk belakang imam Itu sah yang paling baik Dan yang kedua Orang yang berdiri dekat imam Itu dapat mendengar Apa-apa bacaannya Yang nyaring Daripada Quran Dan doa Dan zikir Ini asal lah jadi sekarang ni mungkin tuan-tuan takwil dia kata loan ni duduk depan dengan belakang sama je Muka pakai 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 mic, pakai mikrofon belaka. Kita kata kita tak kira alat, kita kira yang asal. Kira yang asal. Yang ketiga. Faedah yang ketiga. Kemudian apabila telah mendapat telah dapat mendengar Quran itu tak dapat tiada. Tuan-tuan ingat dah kan? Kita dah bagi tahu dah kalau kata tak dapat tiada tu dengan makna mesti. Tak dapat tiada bahasa Malaysia kata mesti. Maknanya orang yang dapat mendengar Quran mesti bagi orang yang mengerti mendengarnya itu maknanya kita faham makna pula maka ia mendapat pengajaran daripadanya. Bila kita dengar Quran kita dapat pengajaran dan khusyuk datang khusyuk dan khudu merendah diri yang bertambah-tambahan istimewa pula jikalau imamnya itu manis suara imam pula suara sedap dan sedap membacanya dan melagukan dan ber, dan bercakap di hadrat Tuhan maka tak dapat tiada mana mestilah makmum yang mendengar di belakangnya bertambah-tambah menundukkan diri dan menghina keruh di hadapan Hadratul Ilahiyah di hadapan Allah Azza Wajalla. Dan jika bacaan imam itu pengajaran yang memilukan, maknanya imam baca ayat-ayat yang menyebut tentang neraka, yang menyebut tentang azab Allah yang menyebut tentang siksaan orang-orang yang derhaka kepada Allah Azza wa Jalla apa jadi ha kalau memilukan tentulah uh, dan merawankan hati serta menakutkan seseorang seorang yang khusyuk di hadrat Tuhan maka ialah ialah menambahkan orang yang mendengarnya itu bertelut dan menangis diri menangiskan diri dan takut akan azab Allah. Ini penting ni. Imam-imam yang suara dia bagus. Kalau dia pilih ayat-ayat yang boleh menyentuh perasaan sudah tentu makmum akan menangis. Takut pada azab Allah. Dengan kerana itulah dituntut oleh syarak orang yang berdiri sembahyang di belakang imam itu orang yang mengerti dan ahlul akli orang yang akalnya bijak dan wara serta soleh kerana mereka itu akan segera menyambut pengajaran dan kuat tafakur kuat fikir dan khudu merendah diri kepada Tuhannya maknanya kalau Nabi SAW duduk di belakang dia dalam hadis lain Nabi kata liyaliyani minkum ulin nuha wal ahlam. Naklah duduk di imam ulin nuha wal ahlam orang-orang yang mempunyai kecerdikan pikiran dan ahlam mana orang yang sudah berumur, sudah sudah dewasa, sudah cerdik. Bukan tua, cerdik orang. Tak syarat orang yang muda pun tak apa tapi orang cerdik. Sebab apa? Dua tiga sebab. Sebab yang pertama dia boleh faedah daripada baca imam. Sebab yang kedua kalau imam salah baca dia boleh tegur. Sebab yang ketiga kalau imam batal solat dia boleh ganti. jadi kita sekarang ni masyarakat kita lain macam. Nah, dia kata belakang imam untuk orang tua. Budak-budak pergi jauh. Padahal dia tak hafal Quran pun, mungkin kanak-kanak tu lebih hafal Quran daripada pak cik. Maka kita kata budak lebih baik daripada orang tua yang kalau imam batal dia tak boleh ganti. Itu tiga kelebihan solat terjemah. Yang keempat, kelebihan solat awal. Letak nombor, baru nampak. Nombor empat, kelebihan yang keempat. Dan lagi kelebihan sah pertama itu jauh daripada tashwish. Tashwish apa dia? Bising. Gangguan daripada orang-orang jahil yang di belakang daripada bacaannya yang terkadang kecil besar bunyinya dan ulang-ulang yang banyak dan takbir yang membahanakan masjid dan lain-lain. Mana duduk belakang tu orang-orang waswas. Orang bising-bising. Was -was, mari zaman kita pula, hatta anak-anak mari bising belakang. Ha, ini semua karut belaka ni. Ha jadi tanggungjawab kita tu jangan duduk lok. Tanggungjawab kita tuan-tuan yang bawa anak mari kita menggalakkan ibu bapa bawa anak mari masjid kita galakkan kita nak bayar bawa jangan biar jangan jauhkan kanak-kanak daripada masjid sebab apa kita nak latih dia biar dia jinak dengan masjid tapi kita kena tahulah ini budak-budak jadi kalau budak-budak dia akan bising bila duduk sama dia ayah tu pergi duduk dekat sah budak-budak tu baru selamat ni bawa anak mari biar lebih pada duduk di oh, kata orang pasar pasar malam ya gegel lebih pada zoo lah itu tidak bagus tidak baik nah, jadi kena kena beri kerjasama lah kerjasama jaga anak kita ni ayuh dia lah. bukan masjid nah, ni kata ejk masjid kena jaga apa je ayuh dia hak bawa anak tu dia bertanggungjawab dengan pelajar-pelajar ataupun kalau guru hantar bagi anak pelajar-pelajar guru itu kena mari jaga mari ngasuh kata orang. Ha, jangan duk bisi. ini selingan ya ni. lah, Dia panggil selingan. Dan yang kelima, tu Sebab yang kelima dan jauh daripada sah perempuan sekiranya ada perempuan berjamaah sama di belakang dan lainnya. Ha, ada lima sebab ada lima sebab tadi kenapa lebihnya orang yang duduk di saf yang awal saf depan lima sebab cuma timbul soalan lagi lah dia kata sini jauh daripada perempuan akan timbul soalan tuan-tuan nak tanya bertanya ataupun memang kita kena bincangkan itu kalau soh wanita di belakang Setengah masjid kita ni Soh wanita di sebelah Sebelah kita Sebelah kita Masjid kita ni sebelah Masjid lain pun sebelah Jadi di mana kau soh wanita Jadi kalaulah Duduk dengan cermin lagu ni Seolah-olah kita duduk sekali dengan satu soh wanita Berasa ke tidak? Cuba tengok di cermin Sekali tu. Jadi untuk menyelesaikan masalah kita, AJK kena bincang balik waktu ni, waktu sah kita semaya ni 2 3 sah depan ni ya. Jadi wanita tu turun ke belakang. Turun lepas pada sah laki-laki. Sekak dia ke belakang tu, kita kata tu sah wanita sebab supaya dia tidak selari dengan laki-laki. Kecuali dinding tembok batu ataupun dinding kayu yang tak nampak lain. -lain. Ini kita dia kita kadang-kadang kan benda teknikal ya. Teknikal. Jadi kalau kalau dengan cermin yang kain yang yang nipis macam satu soh ya kita dengan wanita. Maka wanita tidak ada tidak, tidak boleh duduk dalam soh laki-laki. Ah ha, dia kata ni ada ada temp, ada dinding. Dinding pun cermin nampak. Ah ha, kena ingat molek. Sebab itulah kalau kita ada dinding ni, ada cermin ni, kalau kita semaya belah sana pun tidak putus soh. Jadi maknanya kalau laki-laki sama laki-laki Cermin sebalik cermin Boleh skrek, boleh tolak gini Soh dia sambung pun tak butuh Maka kalau wanita macam ni Sama satu soh laki-laki dengan wanita Ini perbincangan ilmiah Kita bukan nak komen masjid orang Tapi dari sudut ilmiahnya, akademiknya Itu perbahasan Ingat Baik Tengok kitab kita lagi Dalam kitab ni kata apa lagi ni Uh, maka ada pun Ada pun sebab kurang pahala soh yang di belakang Soh pertama itu Kenapa soh yang kedua, yang ketiga lagi kurang pahala Kerana luput daripada segala faedah yang di atas tadi Dan berhampir dengan perempuan yang di belakang Kalau ada perempuan berjamaah Kalau ada di belakang, kalau ada sebelah kita Kailan senipis Atau cermin yang kita nampak Maknanya kita satu sah dengan wanita Lagilah Tidak kenal nah, itu, itu dia punya perbahasan uh, Dia kata apa ni Maka perempuan-perempuan itu Boleh jadi membimbangkan hati Kerana ingat mereka itu Kerana ingat akan mereka itu dan memikirkan hal yang membangkitkan nafsu dengan sebabnya yang boleh jadi membinasakan ibadah atau mengurangkan khusyuk. Jadi kita kata ini ini alasan-alasan yang diberi oleh para ulama syarak sebab apa wanita kena jauh daripada laki-laki jangan duduk sekali. Tapi kalau sebelah-sebelah dengan kain lasin ni pi bang bang bedak orang sebelah tu. Nah. Kalau dengan cermin nampak tuan. Jadi dua-dua tu kena fikir balik kita undur ke belakang wanita supaya tidak satu soh dengan laki-laki ataupun tidak dekat dengan laki-laki kecuali tadi lah kecuali tembok ataupun dinding kayu yang tak nampak itu tak, tak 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 bau apa tak tahu apa ada orang sebelah baik dengan kerana itulah sabda nabi sallallahu alaihi wasallam wa khairu sufufin nisa'i akhiruha wa syarruha awwaluha wa khairu sufufin nisa'i akhiruha wa syarruha awwaluha artinya sebaik-baik sah laki-laki yang terlebih baik pahalanya ialah sah yang pertama dan se sejahatnya sejahat-jahat maknanya kurang baik ialah sah laki-laki yang terlebih kurang pahalanya ialah sah yang akhir yang di belakang sekali dengan uh, pengikut dengan uh, apa ni pengekornya ekor ekor dia tu ha. maka timbul lagi soalan masalah sah perempuan ha. maka nabi sebut wa khairu sufufin nisa'i akhiruha dan wa sharruha awwaluha tengok hadis kita kena habiskan masalah 208 tu baru jelas dia punya perbahasan baru dekat perbahasan. Bahas, masalah 208 Sof yang banyak pahala bagi wanita Wanita di manakah sof yang banyak pahala Wahai saudaraku Apabila perempuan-perempuan itu berjamaah dengan laki-laki Maka tempat berdirinya di belakang imam ialah sof yang di bawah Dan yang ke pencorok Maknanya ke belakang Itu lebih baik wanita Sekali di belakang sekalian laki-laki Mana ujung laki-laki baru bagi wanita Maka mereka itu pun telah datang hadis yang menerangkan bagi mereka saf yang banyak pahala yang terlebih baik bagi wanita apa dia? Dan ada bagi mereka itu sejahat-jahat maknanya kurang baik saf dan kurang pahala. Iaitu dikeluarkan oleh Imam Tirmizi dengan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam wa khairu sufufin nisa'i akhiruha wa asharruha awwaluha. Apa dia kata ni Dan bermula sebaik-baik Sof Yang lebih banyak pahala bagi soh wanita Yang berdiri solat jemaah itu Ialah soh yang akhir Yang ujung sekali Jadi wanita Dia kena duduk belakang jauh Jauh daripada orang laki-laki Yang di belakang sekali Dan soh yang sehabis-habis tiada baik Dan yang sehabis-habis kurang pahala Bagi perempuan itu Ialah soh yang di hadapan yang di awal sekali ha, nah, tengok orang perempuan terbalik laki-laki soh awal fahat besar soh belakang kurang wanita soh belakang hujung tu terbaik soh depan tu kurang jadi kita kata realiti kalau negeri-negeri di negara-negara Arab memang soh dia duduk belakang wanita tapi sekarang ni kebanyakan masjid kita soh wanita di sebelah jadi kita kena buat penghadang yang langsung tak boleh wanita tu nampak. barulah kalau dia mari duduk depan pun tidak jadi masalah, kalau tidak undur ke belakang. Tapi kalau dengan bayangan yang ada ni, cermin macam duduk sekali. Apa ni sliding pula dia punya pintu? Kita kata satu sah wanita dengan lelaki-laki. Maka wanita kena undur ke belakang. Secara automatiknya angkat sejadah pergi ke belakang, lepas melepasi semua sah lelaki-laki, kita duduk hujung sekali. Itu yang terbaik Hai, Dia kata penat tu Di Mekah tu Ada je wanita Ada seorang laki-laki Kita kata itu darurat tak nak buat dah Ana tegur banyak Jemaah-jemaah wanita duduk sekali dengan laki-laki Kita kata Eh hey, Pak pakcik Sekali tu kena ke Indonesia Bapak wanita di belakang Dia celik mata kita Aku kalau bini sudah hilang kau mau cari Ha, kata ikut mula wajib kita lari kita tak ada lari balas dengan dia tak pasal dia kata kalau hilang aku punya bini kau mau cari kata cari apa bini awak Nah, siapa dia suruh hilangnya ha pergi belakang jadi, jadi satu fenomena baru sebab kita tidak sedar bahawa wanita atus sah dia di belakang tidak duduk sekali dengan lelaki-lelaki tapi kalau duduk juga sah ke tidak ha nah, itu soalan kalau duduk juga sah ke tidak jadi para ulama mengatakan makruh perbuatan itu jadi kita mari solat jemaah nak pahala banyak nah, Nak pahala banyak Tiba-tiba kita duduk satu sah laki-laki Ataupun duduk paling depan sekali Kita rugi para jemaah sekalian Kita hati-hatilah Diperbetulkan yang betul Dan diaga panggil Betul baliklah apa yang, yang Sepatut diperbetulkan uh, Tengok ni Kurang pahala duduk depan sekali Demikianlah kira Lebih dan kurang pahala itu Sekiranya perempuan datang berjemaah dengan beberapa laki-laki dan perempuan itu ada mempunyai beberapa sah. Maknanya sah depan, sah depan, sah hujung sekali lebih baik. Itu keadaan dia. Jadi para jemaah sekalian kita kata Alhamdulillah. Hadis ini tanda pelajar. Hadis uh, Imam Al Tirmizi dia tak berhabis lagi hadis ini. Tapi anak bagi Uh, sanat supaya tuan-tuan tenang hadis 64 ini dikeluar oleh Imam Muslim mana hadis sahih sebaik-baik sah laki-laki yang awal sebaik-baik sah wanita yang terakhir insyaallah cerita wanita ini belum habis kita akan sambung dalam siri yang akan datang masalah 205 Masalah sah akhir bagi perempuan itu banyak pahala dan sebabnya kenapa? Insya Allah kita sambung dalam siri akan datang uh, sebab tapi rasa tak, tak boleh break masalah ni Kita perhabis lah satu dua kursus, dua kursus ni nah, Hari ni isya kita awal lagi ni Masalah dua kursus sembilan. Sof akhir bagi perempuan itu banyak pahala dan sebabnya Kenapa? Wahai saudaraku adalah sebab banyak kebajikan dan pahala Pada sof yang akhir bagi perempuan itu Kerana yang pertama Jauh ia daripada laki-laki Dan barang yang takluknya segala yang kaitan jauh kata Imam Nawawi rahimahullahu taala dan hanya sahnya mempunyai kelebihan pada akhir sah-sah perempuan yang datang berjamaah sama-sama laki-laki itu kerana jauh mereka itu daripada mencampuri laki-laki dan jauh daripada memandangnya dan boleh lepas bergantung hati perempuan-perempuan itu pada laki-laki pada waktu yang tiada memandang gerak geri laki-laki itu. Mana bila duduk jauh kita tak nampak laki-laki depan kita. Dan tiada mendengar suaranya dan kalamnya, cakapannya dan sebagainya. Adapun sebab kurang pahala soft-soft yang ada hadapan bagi perempuan itu kerana membawa kepada akas. Akas itu maknanya sebaliknya bila duduk depan dekat dengan laki-laki. Yang di atas ini, yakni hampir dengan laki-laki dan senang memandangnya dan mendengar apa kalamnya cakapannya dan boleh jadi berhadak hati dengan mereka itu maka jadilah berhadak hati lelaki-lelaki bukannya kepada ibadat demikianlah misalnya contohnya maka itulah yang dimaksudkan sebenda nabi sallallahu alaihi wasallam wa khairu sufufin nisa'i akhiruha dan sebaik-baik dan yang lebih besar pahala sah wanita itu ialah yang ke ke pencoroknya maknanya pencoroknya ke ujungnya ke belakang dan yang sahabi-sahabi tiada baik dan yang sahabi-sahabi kurang pahalanya ialah sah yang sebelah hadapan sekali laki-laki jadi demikian juga kalau kita kata sebelah yang sah laki-laki kalau tidak ada penghadang yang tertutup kata Abu Isa ini baru habis, baru habis hadis 64 kata Abu Isa dan pada bab ini ada datang riwayat daripada Jabir dan Ibnu Abbas dan Abi Said dan Ubay dan Aisyah dan Al Irbad bin Sariyah dan Anas kata Abu Isa rahimahullahu taala bermula hadis ini hadis hasan lagi sahih kita kata hadis ini rawahu Muslim mana hadis sahih tulis mula hadis ini Muslim barulah tamat perbincangan hadis yang ke-64 insyaallah hadis 65 hadis uh, dua, masalah 201 200, 210 masalah berebut untuk duduk di seawal insyaallah kita akan sambung dalam siri yang akan datang subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajmain walhamdulillahi rabbil alamin والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته